Hai murid-murid, jom kita mulakan pelajaran kita pada hari ini. Tema 7, Pertanian dan Penternakan. Unit 21, Rajin dan Usaha Tangga Kejayaan. Objektif pembelajaran kita pada hari ini, cikgu berharap murid-murid dapat mendengar dan memberikan respons dengan membuat tafsiran terhadap soalan bercapah. Sekarang, murid-murid boleh buka buku teks jilid 2 muka surat 55. Kemahiran mendengar dan bertutur. Tajuk tokoh penternakan. Mari kita baca maklumat dan dialog ini bersama-sama. Sebab menternak, permintaannya tinggi. Keistimewaan ayam organik, bebas daripada bahan kimia. Pasaran, hotel dan kedai makan. Hasan. Selamat pagi Alice. Siapakah Dr. Muhammad Zainul? Alice. Selamat pagi Hasan. Dr. Muhammad Zainul ialah tokoh penternak ayam kampung organik. Hasan. Alice. Mengapakah beliau menternak ayam itu? Alice. Beliau menternak ayam itu kerana permintaannya tinggi dan banyak orang suka akan ayam kampung. Baiklah murid-murid, dialog seterusnya murid-murid hendaklah lengkapkan dengan maklumat yang diberikan di atas, iaitu dialog Alice. Mari kita baca dan lengkapkan dialog ini bersama-sama. Hasan. Apakah keistimewaan ayam kampung organik? Alice. Ayam tersebut bebas daripada bahan kimia. Hasan. Oh begitu Alice. Kemanakah ayam itu dipasarkan? Alice. Ayam itu dipasarkan ke hotel dan kedai makan. Hasan, adakah ayam kampung organik ini baik untuk kesihatan? Mengapa? Baiklah murid-murid, ini adalah soalan jenis kebat, iaitu kemahiran berfikir aras tinggi. Jawapan Alice ialah, ya, kerana ayam kampung tidak makan makanan yang mengandungi bahan kimia. Hasan, baru saya faham. Terima kasih Alice. Sekarang, cikgu hendak kamu buat latihan di dalam buku aktiviti jilid 2, muka surat 61. Tajuk, Kolam Kanvas Ikan Puyuh Datuk. Arahan, lengkapkan teks, kemudian lakukan simulasi. Mari kita lengkapkan dialog ini bersama-sama. Dah bersedia murid-murid? Rizan, apakah yang dibuat oleh datuk kamu? Osman, datuk saya sedang membuat kolam ikan. Rizan, mengapakah dia memasang kanvas? Osman, dia memasang kanvas kerana senang dipasang dan dialih. Rizan, apakah ikan yang dipelihara oleh datuk kamu? Osman, datuk saya memelihara ikan puyuh. Rizan, ikan itu dijual kepada siapa? Osman, ikan puyuh itu dijual kepada peraih. Selamat menjawab dan selamat belajar murid-murid. Terima kasih semua.